5, 6. Duh, kencang. 1, 2, 3. Iya, saya mau. Hah, nanti. Ya. Si. Ini ale-ale. Enggak. Yang tadi lho. Ale-ale besok pagi. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. Iya toh. Ma enam tujuh lapan tu dua ga empat ma enam tujuh lapan tu dua ga empat ma enam tujuh lapan tu dua tiga empat ma enam tujuh lapan.